Gigi. Sekejap kita Thank macam you, kita Ji. marah. Arah mana? Setelah ku dimiliki, kata dan janjimu. Eh, penat eh. Dah tua-tua macam mana nak ke konsert ni? Bawa satu lagu aku dah penat tau. Engkau itu bukan konsert. Itu kau kena kerasukan. Memanglah penat. Eh, ini yang macam gini baru kait bahar tau. Kalau Justin Bieber pun down, down, count down, count down, count down, count down, count down, count down, yeah, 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 yeah. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Pandai tak aku? Kesian kan, birthday seorang-seorang kesian orang kata. Kesian kan. Happy birthday, happy birthday. Thank you so much Durian bagi bagi Jin, Ira, Kai, semua lah. Thank you. Happy birthday, happy birthday macam birthday Kai. Padahal tua sebenarnya semput dalam hati, semput. Semput. Thank you, thank you. Episode impian nak layan hari nanti. Tak. Korang kena panggil bonda suruh masuk kat rumah. Dah kan tak payah. Oh, birthday Apik sama dengan endemik. Wah, dengan ini saya isytiharkan endemik. Ya, saya mencet. Bermula alih. Esok,
Bermulanya kedai akan beroperasi 24 jam untuk korang semua. Woo! Thank you! Siapa ni? Siapa lagi tu? Bagi apa? Tadi tu benda yang set by set tu siapa bagi? G bagi G. G. Oh, thank you, G! Bila kedai dah berpajak, dah kedai dah berpajak, api istihakan dah berpajak untuk korang merdeka, untuk korang pergi berjalan-jalan, untuk korang SOP, dapat-dapat dah boleh dapat-dapat dah. Eh, bukan Kai lah. G yang bagi. Lah, macam istihakan raya, ya? Okay, G, ni G, hadiah api untuk korang. Apa dia? Hadiah api untuk korang. Kedai dah 4 jam. Oh, Kai ke bagi? Wow! Apa dia? Bagi apa? Tadi tu. Yang binatang tu yang peluk-peluk tu dia macam ada hutan-hutan tu. Ah, tu bukan. Aku tak bagi tu pun. Aku bagi crossing game, aku bagi kau bunga api, disco ball. Tu girl tu bagi. Ni. Girl Raza. Saya lah bagi. Oh, Girl Raza. Thank you, Girl Raza. Api benar lah, api. Penat ke? Dah cukup dah tu. Okay, api dah berhenti api. Memang tepik dah. Bye semua, good night. Good night guys. Manja kali dia. Korang, April Fool bukan birthday api pun hari ni. Sebenarnya bukan birthday I, April Fool. I tipu, saja je makan dia korang. Saja je makan dia korang. Serena, bantuin kau ke tak ni api? Aku je confused lah dengan kau ni. Eh, bukan berfikir kita tipu korang pada muka. Ye ye habis duit. Ye ye habis duit. Dia minta pulang balik. Pulang balik duit kembali. Duit kembali. Ada muka habis duit. Dah lama api apa rancang korang yang lalai. Banyak kali api ulang. Banyak kali cakap api nak tipu korang serta berlampat. Korang yang tak ingat. Saya tak bagi pun. Selamatlah tengok IC api. Hai. Toji pulangkan. Thank you all. Thank you so much. Nanti kita lepak ramai-ramai 24 jam kedai. Ha. Lain 1970 kau ajar gua. Ajarlah nak pergi sebulan dengan duit kami. Respect dan kau tip box. Sialah. Cepat kan? Konsert lagi. Jap. Hai lah balik lemik. Apa hai lai? You got a gun in the angry at all of my honesty. You know I try, but I don't know too well with apologies. I hope I'm the run on what time, cause someone call a referee. Kau kena April Fool. Itu kali dorang suruh pulang balik kau yang dorang tadi. Dengar musik ke tak? Dengar. I just need one more shot, second chances. Wow, yes. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I'll let you out. Is it too late to say I'm sorry now? Take every single piece on the blend if you want to. But you know that I wear this nonsense and the one is the game for two. I go and then you go when I spill the truth. Can we both say the word and forget this? Yes, it's too late now to say sorry. Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I'll let
you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'm not trying to get you back on me, 'cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I'll let you down. Is it too late to say I'm sorry now? Jadi sampai gigi aku tak nampak. Tak pernah lagi gigi tadi. Ha.